Assalamualaikum. Hai. Okey, hari ni cikgu tak nak buat aiskrim, tapi kita nak first time buat unboxing. So ini memang kita invest untuk buat Flatlay stop motion. Ini beli dekat mana ni? Beli kat Shopee daripada N4 Camera Store. Ada gadget untuk Flatlay. Bismillahirrahmanirrahim. Nervous. Apa nama? Okay, so dia ada ring light dan ada dia punya tripod dan remote control. Kita buka satu-satu. Kita tengok close up sikit lah. So, sebenarnya excited buka yang kotak ni dulu, Ringlight. Ringlight ni kalau nak selfie pun boleh lah, tapi we nak guna untuk ni. So, there's two Ringlight, ring fill light. Okay, untuk fill light dah, beauty face, make face and eye in beauty. Sama nak beauty lah, so, supaya macam muka tu sekata je demi percayaan kan. Okey, tak apa, tapi kita bukan nak guna untuk muka, kita nak guna untuk video stop motion makanan. Oh, okey. Banyak nasi dia. Ringlight ni katanya akan sampai 22 hari bulan, tapi dia dah sampai ada 17 hari bulan. Saya buka semuanya. So ada ring light dan dia boleh bend lah dia punya ni. Okay, dan ada monopod, ada tapak dia. Yang ini untuk kamera punya connector. Dan yang paling best adalah remote control. So yang atas adalah kamera 360 dengan iOS. Dan yang bawah adalah untuk Android. So ini tak payahlah macam ambil gambar ataupun video, kemudian pusing belakang tekan button, ini pusing belakang tekan button. So just macam off korang. Bising-bising banyak bebel off. Okay, macam tu. So kita try pasang. Jom. Okay, jom tengok dia punya lampu pula. Okay, dia ada ni. Dia boleh tukar warna. Ada kebiruan, ada yang just putih, dan ada yang kekuningan. Dan boleh juga adjust dia punya cahaya dan boleh kurangkan. Alright, so nanti jom kita test sikit.